Kau dah masuk ke? Aku sih tahu lah, kalau dapat biji sialan, insya Allah lah. Kalau dapat sana lah. Kalau aku dapat Sarawak kayak susah sikit. Oh ya kan. Jadi kalau mau rentas ke Sarawak tuh, bapakku dari Sabah kan. Oh, I could Ah, use a dua minggu jacket kan, right tapi now. pembelanjaan semua tempat apa God tempat kuarantin damn it, it's cold. dibiayai oleh Kerajaan Sarawak kan. Just as many infected Itu yang aku baca and it's tuh. snowing. Oh man, I ain't ever been this cold. Ah ya ga. Aku tuh baca macam aku macam student IPT. So, nih aku tuh baca. Ya, kerajaan kan. Kalau kalau bukan nih, kalau bukan student, Mbak. Kalau bukan student, cakap lah. Kau nih. Nah, betul lah. Kalau nih, kalau student, dia Kerajaan Sarawak akan tanggung. Kalau pelajar IPT ya lah, tapi kalau macam pekerja macam ada bukan pelajar, dia akan nggak tanggung sendiri. Aku tuh baca nih artikel, bukan artikel nih, surat daripada kerajaan, Kerajaan Sarawak. Reloading. Ini kenyataan, kenyataan kerajaan, bukan sembarangan. Aduh. Tuh. Oke, one shot. Stop. Gila betul ya. Gila bumi dia bunyi dia muntah. Kok gemuk betul. Smoker. Oh, mati dong, dia dah bunuh. Kan sini. Eh. Belah ni. Apa tu? Pukul ke? Oi. Okay. Ah, weapon baru lah tu. Shot ni map baru. Custom ni. Aku dengar Back 4 Blood dia akan buat custom sendiri. Map custom. Itu yang base kit lah. Wih gila, sun. Sini, jalan sini, kamu sini lah. Eh, babi. Iya, kita lah, jauh. Mahal. Akhirnya, tapi Back 4 Blood yang mahal sikit lah, 200. Eh, aku tunggu ni lah. Kalau aku dapat di jaket, aku beli itu. Gila. Apa? Kau kan gifted, pahal. Tak min range kit lah, Adi lagi ya. Ya tu, budak-budak gifted. Sama ada naik mana lah. Emang tuh berapa pandai sebenarnya? Kelas pandai. Asalnya kelas kedua lah. Asalnya dia banyak main game lah. Dia main main game dari itu. Ah, benda yang pelik lah. Tapi dia memang minat silap dia minat komputer rasanya. Aku lah pasti. Sebab aku kenal adiknya, adiknya serupa ya dia juga. Peranduk dah serupa.
Dia ada adik tu, ada lelaki. Aku dulu selalu main kat sisi dia. Aku selalu jumpa Saiman ni. Tau lah kan budak-budak sisi ni melekat tu di sisi. Akulah antara orangnya tu. Dia kenal aku dari sisi lah. Ada adiknya tu lelaki. Oh, sini jalan sini. Mall lah eh. Ha. Berarti oke lah, oke lah. Aku sangka kan kalau kau pukul kepala dia tak hancur. Aku suka violence. Kalau badan dia hancur baru oke pun. Baru pasal di sikit. Mana? Pipe bomb all the way. Asalnya witch di bawah tu. Oh ya. Ambil dia. Ini ada timer ni. Saya dalam 3 second dia meletup. Mana Witch? Witch akan berlampu tu. Biar dalam gelap dia akan berlampu. Warna merah. Kenapa? Jazz paddles here. Ah, jangan dekat sangat. Kalau kau suruh sen apa ni? Lampu dekat dia tu yang dia makin pis, dia makin geram. Itu. Pasal aku dah dapat. Kalau kita main rank, mas tu pun ada. Cari lah sini ya. Dan jangan lupa ngejet dulu. Kita handle dulu gitu. Cari wish dulu, cari wish. Mana witch? Cari witch dulu. Biarlah tu zombie. Yang buka dulu. Oh, lempar. Cepat. Throw a Molotov. Shooter! Come through! Witch on my ass! Jangan jauh sangat kau lari. Wah. Jauh sangat kau lari. Jom, jom. Ammo here. Ah, datang tu dong. Buka. Mana tu dong ni? Here they come. The fuck. Aduh, shit lah. Mana zombie ni? Oh shit, hancur. Anjir, betul. Maksudnya, kalau masalah FPS tu, soalnya kau buka Google sekali. Dia akan makan nih, RAM. Itulah FPS kau makin rendah. Dia makan RAM ni. Yalah. Google makan RAM. Maksudnya dia guna rem. So, maksudnya dia dimakan, bukan dia makan selama-lamanya, dia guna rem tuh. Kan pelistik Google nih, aku entah lah. Jom ya. Eh, what the fuck, benda ini lagi. Weapons over here. Something, something on map, Joe. Mana dong bot? Ah, tengok tu. Cantik. Eh, itu apa? Map bodoh. Reloading. Tu F18 tu okey sikit lah, tapi dah gelap. Siapa masalah? Siapa? Witch. Oh ada apa tu? Dah jalan kuadari. Biasa Witch.
sini. Eh, smoke ke tolong. Shoot the turret. Cuma ada dia dah. Tolong. Mati aku. Hey, give me a hand. Tuh. Thanks. Hey, you bet. Don't worry about me. I'm in here. Better. Mana witch? Ada dengar witch ke? Siap, terus ada sini, witch sini. Di sini witch. Ada sini. Mana witch? Ah, itu dia. Sini. Ui, jangan lampu, jangan suruh dia, jangan suruh dia. Hei, ada ni lagi rupanya. Gila cantik kill dia. Hei, tolong, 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 tolong. Cantik gila map dia. Ui. Handle dia zombie. Gila cantik ku. Ah, ada molotov. Cun, bagus, pandai aja orang ni. Gua ada molotov, kejap. Kejap. Jangan blok. The fuck? Hey, Fatima. Oh, baby, can't have you down there. Let me help you on your feet. Jangan blok, aku mau lempar aduh kau ni. Ah, asyik Rosel ni. Senti map dia. Well, come on, y'all get inside. Jun, Jun, Jun. Take that, you mealy mouth bastard. Tapi dia non canon, mbak. Sebab dia tak masuk dalam cerita tu yang ni pelik sikit. Rasa macam jelek sikit lah. Oh ya, aku juga banyak. Ui. Hadi main serius lah. Kalau masa exam dia main serius gila. Eh, hey, aku belum masuk leh. Damn, so it's cold out here. This is the cold as Cleveland in December. Jom. What are we waiting for? Let's go. Bam. Oh yeah. Hmm. Oh yeah. Yeah. You got a gun just like that. Ah, ambil tu. Aku lempar dulu ni. Tinggi tak benda ni. Eh, yang sama aku. Eh, aku lempar lah sama aku. Eh, jangan jesi, jesi, jesi. Terbang, terbang guys. Oh, cantik. Oh, aji, halo. Hey, joki, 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 joki. Cepat. Hunter tadi. Reloading.
전투 차지요. 차리 자르지. 머신건. 아, 이니 잘라 형태다니. 니 뜨탱하네. 펑하당 잘라니. 아로 땅가지고 뭐라. 뭐라 왜? 뭐라 뭐라. 뭐라 왜? Meletup the witch. Mana witch. I hear a witch. Lights off. Ammo. Dead. Hey, that's it. Jump, atas nih kali. Reloading. Tangga. Jap, jap. Kita ada explosive weapon ga? Tembak ga deh. Tembak ga? Tembak. Tembak ga? Pecah deh deh. Haa. Kan? Tengok. Haa. Pecah, wait. Oh, kita ada explosive. Mati. Gila, kenapa sih? Pills here. Spitter! Shit. Bitch. I'm done. We got a hunter. Reloading. I'm done. Dia dapat tangkap aku. Oh no, you didn't just shoot me. Tuh, makar lu lah. Oh, shit. Ini ada baku. Reloading. Zombie aku berbisik. Bodoh. Asalnya hantu kot. Jom lah. Holy shit. Hey. Stop getting those things, come on. Dang! Hold up, can I hear you? Oh, yeah. Gato mati, Cosmo mati. Sabar, sabar. Eh, bawa lah tu. Nah, betul. Kaji, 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 kaji. Haha. Eh, kaji, kaji, kaji. Ah. Kira sambut. Woo. Proof zombies. What the fuck? Seeing one foot. What? Hey.
Nick, I know you shot me. You're good. Let me heal you. Much, much better now. Where are you? On the ground left, eh? Weapons. What? Pipe bomb, baby. Who's smashing zombie? Right? You do that again, and I will blow you alive. Chase this! Shit! I think these guys are fireproof. Come on, man, it's not funny anymore. Hey, turn away. Guna. Kalau ada konsen betul kalau zombie di belakang juga. Boomer puke, right here. Hey, can somebody wait up? I gotta heal. Buka. Look out! That picks me up real good. Hey, look out! Reloading! Weapons. Hey, I ain't leaving you, but you better get up. Safe house up ahead. Whoa, this thing on zombies. Hey, I got a firebomb here. Baru lah, mas. Okay.
este va. Aku tembak kau. Pela kail. Sa move on next match. Everyone in here. Wait a second. Take that, you mealy mouth bastard. Aduh ya Allah. Ya pelik ya. Oh kau ya ting. Bodoh lah ting tadi. Dia kejar aku juga sih mau bilang. Aku je wich. Ui. Wih santa. Praktis. Rasanya setahun nih kat rumah nih pelik. Oh gila 1000 damage. 1000 lebih. Eh, hey, jom ah. Oh, I'm feeling right. Oh yeah. You do realize that you're shooting me, right? Nah, I don't come here. Hey, shoot me, man. Yeah, you're a pelik-pelik. Tapi cantik, ah. Watch out! Can we not shoot each other? Ni pahal aku pula. Reload. Balik kami. Dah banyak banyak zombie lah aku lah. Mana smoke tu? Kau kejar apa di atas? Ah, weapon ni atas ni. Ada weapon. Shotgun. Ah, M16 ada. Dah. Bukan sini yang mau. Ni sini. This rifle right here got my name all over it. Put the hurt on them zombies. Charge! Bagaimana dia bawa atas ya? Reloading! Woi babi ya. Woi cepat eh. Noki. Aku dah sedar. Ah shit. Jockey! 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 Oh shit. No! Hold up, gonna heal. Joki belakang tu dah aku rasa dah. Okey. Baca. Salji ya, Ron. Logik. Kita ka. Jalan sini. Oh, sini. Ada wish. Reloading. I got some ammo right here. Yeah, I hear one of them. Yo, spitter! Got a hunter. Reloading. Damn, got me. Reloading. Boomer. Boomer. What the? Ah, udah gara kamu. Ah,
Dale más, dale más. Look out now, witch. Tell me, man, y'all playing with fire. Hey, Bobby Witch. Kejut di lagu witch, aku udah sedar. Smoker, smoker. Aku sana komputer biasa gak? Selanjing. Dia gak dapet lagi. Udah heal gak? Aku mau mampus ya. Ah, ada molotov, ada molotov. Wuih, aku ada nih. Incoming. Mana baterai itu? Molotov. Apa kebenda terjadi sini? Oke, yo. Venga. ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? Reloading. Don't worry about me. I'll be okay. Lucu lah zombie. Japannya mengira. Zombie kayak anu IQ tinggi. Mana lucu. Ada molotov kan? Mana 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 dia? Tu mana witch? Oh, tahu lagi tu. Hey, look out! Tengok di luar ni, luar. Stay away from the witch. I pissed the witch. Abi, bukti lah. Dia buka kau. Kena karma. Bot. Bot tengok ya. Mana mana mana. Ada. Cium-cium tu ya, aku mau mampus tu ni. Dia tengok kau juga. Reloading. Hai, janganlah kalah kita nanti. Hai, cepatlah, tolonglah, jangan normal. Cuy. Aku dah lah mupet putih hitam ni. Dah lah. Weapons over here. Kitchen. All right, I got to call uncle here. I need some help. Zombie. Somebody get me out of here, please. Apa, siapa? Hey, can somebody lend me a hand here, please? Come on, man, I'm getting bored. Get me out of here.
pragmático, tá? Tá, pela foto. Pela foto do zumbi, já foi. Não sabe, não é pragmático. Vou fazer um pouco de zumbi. Hey, watch your back, jockey's around here. Reloading. Grabbing this here sniper rifle. Hey, some guns here. Reloading. Oh shit, I can't start on them. Axe. Hey, piece of shit. It's pate. I'm a reload. Yes, you bodo. Piece of shit. Yo, Mati. Ay. Aku pun ngeri. Wait. Ah, witch. Fight amongst yourselves. Hello, witch. Reloading. Look out. Bob, jam them. Hello, you just gonna lay there all day? Let's get you up. How you want? You're gonna be in the composer. Oh yeah. Hai, tangan lancur pun masih bergerak lagi. Buang peluru je. Reloading. Lepas. Ah, ada peluru. Ammo here. Ah, look. It's a spinner, dude! Watch out! Smoker! Reloading. We got a hunter. Reloading. Weapons. Reloading. Oh shit! Watch out! Ada lain tu, eh. Laser, sini. Ada di atas laser. Stop it!
Reloading. Reloading. I hear a spitter. A ver. Voodoo, man. ¿Ahí en debajo? What the fuck? Aku tak ada ni. Aku tak ada ni. Tak ada peluru. Kenapa tank ada tiba-tiba? Gila. Kami nak ada pisau tank. Tuh, tank tadi. Lagi satu bot. Pandai macam zombie. Boomer sneaking around. Terong eh. Tak ni banyak. Oi, fuck. Terong eh. Kenapa? Jom. Ada bawa bukan situ. Berapa? Tiga. Ayah. Shoot me. Bonjour. Reloading. Mana? Turun bawah, turun bawah. Oh, shit. Reloading. Charger. Aku tembak, aku tembak sedar rasa. Reloading. I'll try this skin. Thank you. I get it. You got a hunter. I'm a reload. Oh, shoot. Boomer. Hey, look out. Spinner. Look out now.
spitter. Got him. Reloading here. Healing. Kagak dateng gak? Aku benci betul lah tengah hari ini. Gak muncul depan muka aku. Sama aku urus pelurunya gak muncul. Buang bumbu bagel. Dalam membantu. Apa ini? Weapons. Ya mon ya tuh bodoh. Oh udah transfer nih. Gue menit kesan. Ah joki joki. Joki. Tolong woi tolong joki joki joki. Tas. Sama. Joki joki. First aid kit here. First aid kit. I gotta heal. Heal up. Okay. Roma. Aku benci itu lah ya, bodoh ternyata yang tadi hampir lah ya, gimana reloading. Aku bawa itu lah. Apa itu? Hey, I'm reloading. Ada tank, ada tank, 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 back, back, back. Keluar, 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 keluar. Keluar, keluar, keluar. Penting. Wah, salon ya salon bro. Tunggu dia. Oke, oke. Mbak, semacam, semacam, semacam. Oke. Die, bitch. One of those leaping on your back bitches is around. Kan kita nih, Pak. Susah speed. Terus, Pak. Kan ya. Biasa, biasa, biasa. Atas. Masih ada ke turun ke dan kan. Guns here. Taking the rifle. Don't shoot each other. Ada molotov. Aku pakai dulu. Ayo, gue bunuh itu.
Apagado de hasta el chavo, chavo, chavo. Hey, watch out! What is that with you? I know hey, that was you shooting me. Boom, bad, boom, bad. Got one. Weapons over here. Dapat ako, dapat ako. I'll hold on to first aid kit. Amen eh. Atrás, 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 atrás. Okay. Gotta find me some real first aid. Puke in the hole. Yep. Ah. Nada. Así. ¿Cuánto te ha dado más que el demo? ¿Habiste? Rasanya lah tapi tak tahu aku rasa tak tahu berapa tekstur kan. Ikut je lah tapi rasanya tau kalau kau sempat tu tekstur ini panjang. Berlambat lah. Ini jalan lah. Weapons over here. Bukan jalan ni. Bila aku sekejap konflik. I'm reloading. Bukan. Tapi cari dulu, cari dulu. Cari. Ah, itulah sini. Ini buka. Jalan sini yo. Ya, rasanya sudah lompat nih. Sudah. Slow nih yo, bos. Slow gue punya steam. Come on, let's go. Ya lah, rasanya lah. Lembaga. Oh sini, ini kereta api ini. Dari tingkap. Pijan, pijan. Tingkap kau naik dari atas yang singkat atas. Tingkat atas, naik tingkat atas tu. Yeah, sini jalan sini kan. Perlawanan sudah di sini kan. Kau aku. Kau dah. Tunggu, tunggu, tunggu. Ah, langsung slow ni. Ah, naik ke atas sini. Itu tak boleh. Healing. Ala. Ala lagi. Cepat. Keluar lagi, gue mau, aku termasuk keluar lagi. Hah?
Eh, sedih. Apa? Tidak, tidak. Aku explore atas dulu. Oh, aku dah jumpa. Aku jumpa lagi. Man, I wanted this rifle since I was 9. Di sini. Jalan sini. Kan situ. Come on, man. Stop running anymore. Kuda start. Chase this. Puto. Fuck. Wow. Right here. Shit, man. Shooting. Yeah, safe house, dog. Can somebody wait up? No, I gotta heal. No, I trusted you. I trusted you. I was alone. No, and I trusted for myself. Oh, yeah. God gave me the power. God gave me his wisdom. No, I am a servant. How about this? Dinner, sir. Oh, so God, get that, dude. Tapi gini, yang ni ada tanda ni. Berapa sel kamu ini? Tolong ya. Nah sekarang ini berapa sel kamu? Ijin. Ada oh. Did you mean to do that? Woi nah. Ah hell man, it's better than you. Tidak ada aku tahu emang. Aduh, yuk kamu main. Ini ya. Eh, kan ya, kan? Oh, tak agak main, ya? Gulat. Oh, sepatutnya kalau mod satu cepatnya satu jam. Shit, this is heavy. Stand still, I'm healing. Smoke around these parts. No. Reloading.
Abarin, abarin. Hey, ito na to. Hey, some guns here. Dali na lang kuha ka. Hey, some guns here. Watch out! Watch out! Dali na lang. Tolong, smoker, tolong smoker. Aku nak tahu lah, aku nak tahu lagi lah. Semua lah buat Let me heal you. Better. Ali. Not definitely. Yeah, I'm gonna get that. Hey. Spitting things around. Barak kami di zombie itu kan kau. Sabar. Sabar zombie kejar kami susah main gun. Sabar. Tunggulah. Iya. Kita naik atas balik, ikut aku ya, cepat. Mana pergi sebelah ni? Healing! Cover me please! Damn! You messed me up! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Yep. There's a smoker around here.
Aku boleh-boleh keluar daripada ani ni, lepas ada daerah mana tu. Bisa benda ni. Keluar lagi, woi. I'm a reload. Reloading. Terus I'm gonna go move out too. Hey, some guns here. Reload! Superb shit!
gitu nih. Kalau mau bawa masa cepat ya. Cepat cepat. Kau mau cepat kan? Ada apa? Kau ni main ketension je. Best lah tu. Kau belajar kau berhenti lah. Kau kujar dulu. Nanti lah ada yang manja dulu. Kau belajar je lagi dulu. Bisa mengesok ya. Healing. Reloading. Reloading. Chat. Fussing and that shit. Abi, abi, el cabe. Go, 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 go. That's what I'm talking about. Witch. Chase them, Bobby. You zombie bastards. Right, bitch. I'm reloading. Ammo here. Reloading. Reloading. For me. Dapat main apa ya? Kecil ya lah, kok main tension juga ya? Ambil ada heal tu. Sayangnya lah. Laser sights here. Tolong ya. Reload. Laser sights here. Apa hal tembak? Apa tembak? Ni aku keluar balik ke rumah Alek ni. Jangan kau main lagi lah. Ini yang berpensil lagi. Aku rasa kau
Rekaman ni Aiman tu tension juga. Ada. Abar lah. Mana bitch? Mana? Hui. Tengga, teng. Oh. Abah sama dia. Tembak bombang dulu. Charger! Go back. Shoot it. Lucu telah. Eh, bagi aku ubat lah. Aduh, ubat kau guna pula. Balik. Eh, babi lagi. Tiga pekuan ni dulu. Masalah betul aku dengan kotak. Boleh masuk rumah tak? Charger! Charger! Ada harapan ni, ada harapan ni misal. There is hope. Watch out! Ada heal bawah ni. Dan combine semua pula. Aku tinggal 34 tapi sudah berjimat ya. Ini juga ada. Guns right here. Kopas kan 3 generator. Jadi tak bisa habis ya. Jangan install dulu di kode. Hey, I'm reload. Bomb. Mana heal ni? Tolonglah aku. Buka lah. Ay, tembak lagi aku. Ada yang jelas tak? Go back, janganlah kau maju. Hope you don't mind. Aku dah lah tak ada weapon ni. Cover me please. Oh yeah. Reloading. Pat.
that. Weapon. Taking the rifle. Reloading. Reload. That fat spitting bitch is around. Come on, get a weapon. No! I trusted you! I trusted you! I was alone! And I fed for myself! And you bit God me! God gave me the power! God gave me his wisdom! How about this? Dinner, sir! Reload!
sini. Terserah disable enggak? Reloading here. Betul. Oke. Hey, I got a fire bomb here. Go back to the hotel. Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal. I mean, what shoot me? Oh, yeah. Starting to like you guys. Ini lah betul lah. Kita belum pasti belum ni. Careful, smoker. Ratus damage switch. Oh, ini tes, ini tes, ini tes. Hey, mana Eman lu ya, Eman? Kau sudah share link dan ya, Eman? Share, share link dan untuknya. Problem aku punya ni, aku pasal so balik. Boy.
god. Shit, man. Oh man, it's not funny anymore. Oh, true. That's a man. Thank you, sir. Yeah. Okay, this is nice. Is that a zombie? Hey, I'm reload. Guns right here. ¿Qué pasa? Reloading. Yeah, that's horrible. Horrible, dude. Reloading. Hey, DP, you need to. Hey, what the fuck? Yes. Hey, I got some frag rounds here. Deploy frag rounds. Fire coming. Grabbing first aid. Oh yeah, I'll get slid no more. I'll get slid. Kau lagi babi. Jom. Are, aku mau lari. Are. Chainsaw here. Hot stuff coming. God damn it! I got hit by the burning juice shit.
Let's see. He's a peasant. Oh shit! Watch out! Sounds like a smoker. Y'all better not shoot that car. Don't you let me shoot him. Heads up! Hey. Hey. I'm gonna be like with the race. Somebody watch my back. I'm gonna hit it. There's a bit of a bug. Kill it, man. Kill it. I can't hold on anymore! Take them out to you. Oh, yeah. Thanks. We're cool. Crazy sons of bitches mess me up. That's it, nah, Baba. I need a hand. Так, мы вам пушили. No pain, no gain. Hey, over here. Aku baru bayar pen. Aku tuh kalau aku tolong tadi mati juga. Thanks, man. I owe you. You're welcome. Itu pun sniper. What the fuck? Bodoh lah, tapi dia nak sniper ni. Ah, baru sih. Weapons over here. Fuck is gonna say. They're coming. Healing. Cover me. Reloading. Jockey! Throw a Molotov! Charger! Reloading! Reloading! Watch out! Ah, bot ni. Bot. Kita dalam bot. Reloading. Everybody grab a weapon. Yeah, I hear one of them spitters. I know you shot me. Fire's coming. Hey, watch out. Thank you.
Ay, ay, ay. Fire in the hole! Yo, spitter! We got goo! Reloading! Stay pass ahead! Yo, mira que la noche. Y la vida es. Y'all, inside now! I hear you. Hold up, gonna heal. Ya, biarlah, ah, okay, Chen. Biarlah, biarlah zombie tu. Shit. Jadi demission. Aku dah pelari tadi, dari tengah. Aku jadi weapon je lah. Aku pukul lebat tu lah. Abang pun mati. I ever tell you about the time my buddy Keith wanted to see what it felt like to be in a snowstorm? He ain't ever seen real snow. All the snow we get is from that big machine that cleans the ice at the local rink. So he just figured he'd make do with that big machine when it went to dump its load. He just lay under it. Man, took us 2 hours to dig him out. Yep, lost two fingers and a thumb to frostbite. I'm sure he's calling me. Everybody grab a weapon. I'm a reloading. I can pull it now. Reloading. Almost there. I hear a spitter. Gun's right here. Any excuses. Just stop shooting me. Oh, polamanya. Shit, ni paling susah ni, aku pun susah. Allah, sudah download habis sudah. Ini aku malas ni, aku pun sini.
Defib unit, here. Reload! Ah, ada zombie ni. Ammo here. Grabbing first aid. Alah, kau main lah dulu. Apa pun dah lah. Apa betul gila. Validating ni, wow doh betul. Dari bagus-bagus krumin. Dulu saya sih demi nih nampak senang minum pas nanti foto yang naik tuh nanti balik geram aku. Nah tengok naik tuh balik. Hey, some guns here. Light it up. 3 minutes lagi. Weapons over here. Gila, gila. Bodohnya bagus-bagus. Aku dah suka naik balik lagi di 10 minit. Weapons over here. Bodoh pergi setengah jam. Bodoh bah. Di rating ni aku susah ni benar benda tu. Eh bodoh. Install lah hosting ni. Terus bagus pergi 10 minit, pergi setengah jam lagi balik pun. Tadi 3 minit sudah. Ya, so kami habis dah, man. Hah? Tunggu. Tunggu mati lah, ya. Dan naik arah itu, udah. Empat di sini. Empat tunggu mati. Kita play dah sikit. Dia robot gibet ya. Ini 1 jam lagi bodoh. Tunggu bot nih. Ah, biasa lah. Hati-hati. Biasa lah. Mana
update ni. Ayo turun, gimana Surya? Ya, cepat turun. Bodoh. What the fuck, bro? Piece of shit lah benda ni. Ya, tapi jangan sini, rumah sini, rumah sini kita. Mana sikit selamat. Rumah. Hey! Shoot the tank! Alamak. Ima aku mati. What the fuck, bro? Bodohnya pula. Sial pula. Bodoh gila charger. Kau tahu kata mana bro? Kan air terjun tuh. Gak aku nampak. Bodoh lah, sial betul. Guns right here. Sial betul lah. Siapa lah yang memberi lah kali ini. Apa hal dia yang belum bisa tadi itu? Apa ending? Tidak tahu. Gue cuma ending apa? Ammo here. Go! Apa helikopter ke kapal ke? Ada. Sekarang kita kena apa? Jangan cakap lagi. What the fuck tu ateng? Sial tu lah. Mana kapal tu charger? Dia lempar aku begini, bodoh lah. Cuman. Shit lah. Coach dengan channel mod. Bodoh lah tadi tu. Hmm.